Usaha Kerajaan Sarawak mewujudkan Pusat Jantung Sarawak yang terletak di Kota Semarahan adalah inisiatif pembangunan berkesan hingga mendapat pengiktirafan sebagai antara hospital pakar kardiologi terbaik di wilayah Asia Pasifik. Namun pihak berkepentingan seperti Kementerian Kesihatan KKM disaran melihat lebih jauh dari itu kerana terdapat isu yang tergantung sejak sekian lama berhubung bilangan tenaga pakar jantung di Sarawak. Dengan demografi Sarawak yang luas, bilangan pakar tersebut dilaporkan tidak mencukupi. Laporan Mukri Aziz. Menurut pakar kardiologi intervensi dan pakar perubatan dari Timbalan Medical Center Kuching, Dr. Wun Chi Yen, tenaga pakar jantung di Sarawak tidak mencukupi untuk menampung kemasukan lebih banyak pesakit jantung mahupun strok secara amnya di negeri ini. Sarawak katanya dengan populasi melebihi 2.8 juta hanya mempunyai sebilangan kecil pakar kardiologi, kebanyakannya tertumpu di Kuching. If you asking me about Seriama, no, there's no cardiologist there. How about Sibu, no. Maybe there's one. Bintulu, no, no. You know, so it's kind of imbalanced distribution of the cardiologists to treat kind of patient. That's why we do see patient from Miri, Bintulu, Cebu, they fly to Kuching to get treatment. It's honestly very sad to see that. Kekurangan kemudahan yang diperlukan di daerah-daerah di luar Kuching menghalang keupayaan pakar kardiologi untuk memberikan penjagaan yang menyeluruh. Seperti apa yang diperkatakan oleh Dr. Hun bagi mencapai pengagihan penjagaan kesihatan yang saksama di Sarawak bukan sahaja tentang menambah pakar kardiologi maupun pakar jantung di negeri ini tapi juga bagi mempukulkan keseluruhan ekosistem kesihatan di negeri ini. Ini juga termasuklah menambah baik ataupun menaik taraf kemudahan hospital dan klinik di kawasan bandar dan luar bandar serta juga memastikan sokongan yang konsisten daripada kerajaan pusat maupun kerajaan Sarawak. Sehubungan itu, Kerajaan Sarawak telah mengiktiraf keperluan mendesak ini dan dalam usaha untuk meningkatkan penjagaan kesihatan dan membawa perkhidmatan khusus lebih dekat kepada rakyat. Rancangan pembangunan baharu telah diumum sebelum ini untuk membina pusat jantung satelit di Miri. Inisiatif itu bertujuan untuk mengurangkan beban penjagaan kesihatan di Kuching dan menyediakan penjagaan jantung yang sangat diperlukan kepada penduduk di utara Sarawak. Ke arah itu, Dr. Wun menambah perlu ada usaha bersama antara semua pihak berkepentingan bagi memastikan perkhidmatan berkaitan tersedia. For us to be able to function well, okay, to do what we can, we need the support from the hospital as well. You know, need to provide us, for example, cath lab, so that I can do my CAS. For example, if someone, let's say if I'm the Miri, Miri with a CAS lab, let's say if I'm the Bintulu, and someone get a heart attack there in Bintulu. And even though in the private hospital in Bintulu, in the government hospital in Bintulu, okay, if someone get a heart attack, just happen I'm there, you know, probably I can just give some medication, injection, that's it. I can't do further. I can't do the thing like I mentioned just now using a balloon lah, standing. No, I can't do it because there's no facility there. Selain keperluan fasiliti kesihatan lengkap dan penambahan tenaga pakar, perkara utama dalam hal ini adalah penjagaan kesihatan kendiri yang perlu dijadikan keutamaan. Mukri Aziz, TBS.